ay magi nupi. Oh, kaya sumna yun. Hey, kaino na high school? Nang say, ay ilwong na lauro binupi. Ligil wa ba to nang sinila? Dani bulad ni panglong lauro nila. Madi lauro silo katriya. Siya second tip jandi mo. Second di lahat na simple passport. Is ay buthas sa tawi wani ne. Ay positive jandi yung kiko. Nang second tip jandi mo. Ibunga second third di yau dre. Nangi past di yau bro. As past di yau dre. Ima dah hidup ya. Hidup kanu eh. Hidup kani. Hai kanu eh. Kabar lambu orang ani. Hey, kena mai tu. Ha, mai tu kena. Sudah, nang nak lawan pura tham jalan mana pido? Aduh, kau mai tu. Hey, kau ini hebat sih, bro. Siapa kena? Mina wali china yang ada di hebat kau ni. Ayi magi nupi. Oh, kaya sumna aja. Oh, ada kau mungkin terhai sih. Dah mana ibu? Dateng lagi, siapa cakap terbaru? Kalau tidak tahu juga. Nampaknya dateng siapa cakap terbaru? Aini, tuh ini lagi. Siapa kena nama kari macam ni jangan siapa tahu juga. Aini, jom we, jom kita lah yang kita dateng tahu juga. Aini, siapa? Kau ini mana? Sao no, mai mungsi, tahu teri ni panci lepas ni si sao. Kau ni apa? Luang ni apa dia? Kami undang lagi, tak ada ni bantu dia. Eh, macam mana ni? Kamu sihat tak? Kamu undang lagi apa dia? Kamu sihat tak? Kamu sihat tak? Kamu sihat tak? I did couple of